Aber da sind sie. Da sind sie. Da sind sie. Apikale sind sie. Da. Okay, thank you. Thank you. Lucky. Lucky. Und Babuda. Mariam. Apa da, apa da, apa da. Apa da, apa da, apa da. Ya, apa da. Apa Aha. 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 Na, na. Na, na. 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 Api, api, api. Ada dah. Kiko sapi? Adul. Adul. Apa dah? Apa dah? Api, api, ada dah, ada dah, ada dah. Ya. Ya.